Syarikat telekomunikasi disaran bekerjasama dengan pihak berkuasa memerangi jenayah siber yang semakin meningkat. Ini berikutan hanya mereka yang mempunyai akses untuk menyekat ancaman sedemikian. Menurut pengerusi Jawatankuasa Keselamatan Siber Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia, Profesor Dr. Muhammad Fauzan Nordin, syarikat telekomunikasi boleh berbuat demikian dengan menyertai program Awas Media Sosial dan Permainan Dalam Talian Awas Pada yang akan dilancarkan September ini. Infrastruktur sedia ada membolehkan syarikat telekomunikasi menyekat akses penjenayah kepada mangsa. CSR mereka. Jadi jadi kita kena lihat ini satu perkara yang besar. Bukan kita melihat broadband, cyber, e-sports sebagai keuntungan komersial. Tapi kita kena juga kesan kepada remaja, kepada masyarakat kita. Antara fokus aswaspada adalah penipuan dalam talian, pornografi, kecurian identiti dan pencerobohan data. Selain MCPF, program itu turut membabitkan pakar dari cyber security, ahli akademik dan badan bukan kerajaan tempatan serta antarabangsa. Aswaspada merupakan hasil cetusan idea Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah yang menyuarakan kebimbangan mengenai peningkatan jumlah kes dan kerugian jenayah siber. RM153 juta ringgit kerugian dicatatkan akibat jenayah itu dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini, iaitu kira-kira 38% daripada jumlah keseluruhan kerugian direkodkan sepanjang tahun lalu sebanyak 398.6 juta ringgit.